Mtoro. Allô. Mtoro. Allô. Eh, t'as mal écouté, mille euros déjà dans Mtoro, l'humain. Mais tu nous donnes déjà dans. Très fierté. Kiti, va encore toi, Kiti. Amu ya lebo Mtoro, l'humain. Ya lebo Mtoro. Number deux facile, il y a Mtoro là, gam. Namun kau orang tua, kau, eh, tua nak buat sesuatu meruah, ya buat. Sabar saja lo tu ulu eh. Malu muat tu eh, lah jual jadi kita kamu. Lampu. Em tua lo builin. Awak kau feri jamu? Feri. Oh feri deh. Eh. Masih.